Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat petang. Apa khabar warga Facebook? Alhamdulillah, anda bersama-sama lagi dengan saya pada petang ni. Hari ni hari Jumaat 14 Ogos 2020. Anda bersama-sama dengan saya. Nama saya Dr. Ruhaizat bin Daud. Untuk yang masih belum kenal, dari Klinik Sabah, Kota Kinabalu. Kepakaran saya ialah membantu kaum lelaki dewasa dan kanak-kanak untuk bersunat dengan selesa, cepat dan selamat bagi mendapatkan burung yang sihat, bersih dan menjadi idaman wanita. Saya juga adalah doktor perubatan keluarga yang membantu pasangan yang masih lagi belum mendapat anak untuk membuat pemeriksaan awal kesuburan sebelum saya rujuk mereka untuk berjumpa dengan doktor pakar kesuburan di hospital swasta ataupun hospital kerajaan. Jadi alhamdulillah anda bersama-sama dengan saya di dua tempat. Actually petang ni special sikit. Kalau anda di page Dr. Nurul Dr. Nurul Yakin tiba-tiba keluar muka saya kan, jangan panik, jangan betulkan anda punya Facebook page sebab ni memang betul. Sebab kali ni dia yang jadi guest. Dia yang jadi guest dan anda juga bersama-sama dengan saya di dalam di dua tempat. Pertama di Dr. Nurul Yakin punya FB page, yang kedua di Klinik Sabah punya FB page. Untuk yang tak tahu, saya adalah seorang GP di Kota Kinabalu, Sabah. Tapi alhamdulillah hari ni petang ni kita special sikit sebab saya dapat jemput dia ataupun yalah kita dapat berkolaborasi bersama-sama untuk membincangkan satu topik yang agak common. Waktu saya buat houseman di KK ni start tahun 2001. Kalau pasien datang dengan batuk berdarah, hari ni kita punya topik tak batuk berdarah. Topik datang dengan batuk berdarah je, dia punya diagnosis pertama ialah TB, diagnosis kedua ialah TB, diagnosis ketiga ialah TB, diagnosis keempat ialah TB until proven otherwise. Macam itulah. Jadi terima kasih untuk anda yang dah bersama-sama dengan saya. Tolong komen dulu, tolong komen boleh dengar ke tidak dengan jelas, boleh nampak ke tidak dengan jelas saya punya muka. Cuba komen anda dari mana. Saya harap anda boleh dengar lah sebab kalau tak ada yang komen. Isha Americano, Waalaikumsalam, selamat petang, terima kasih. Boleh dengar tak? Anda boleh dengar? KK sekarang hari nampak macam mendung, macam nak hujan. Sebenarnya saya dah Dr. Nurul ada di bilik sebelah. Sekejap lagi kita jemput dia. Tunggu dia sekejap nak tengok siapa yang ada. Izan Eric, Waalaikumsalam warahmatullahi. Doktor okey, terima kasih. Cuba komen, boleh dengar? Kalau boleh dengar, beritahu boleh dengar, boleh nampak, boleh dengar. Cakap boleh nampak. Sebab kadang-kadang bila hujan ni dekat KK ni, dia punya line tak elok. Line tak elok. So harap-harap anda boleh nampak lah dan boleh dengar. Okey? Jadi sebelum kita jemput Dr. Nurul masuk bersama-sama dengan saya petang ni, saya nak anda tolong like, tolong tekan love dekat situ banyak-banyak. Tekan love, tolong like, tolong share, tolong tag kawan-kawan dan juga tolong follow kami punya FB page. Sebab insyaAllah setiap petang lebih kurang dalam jam 4 lah, weekdays, saya sendiri akan buat FB live untuk kita kongsi apa yang saya rasa boleh memberi manfaat lah kepada anda. Ada patient? Kita tak tunggu sekejap lah. Okay. Apa yang saya rasa kita boleh memberi manfaat, dan saya rasa kesihatan adalah satu benda yang sangat penting lah untuk kita semua. Okey? Jadi kalau anda sudah ready, kita jemput Dr. Nurul bersama-sama dengan kita. Kita berkenalan dengan dia lah. Okey. Okey dok, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Dr. Aizat? Alhamdulillah sihat. Dok sihat lah? Alhamdulillah sihat-sihat. Khabar netizen kita yang lain, netizen kita semua sihat. Tadi Izan Eric pun ada join my Facebook live pukul 12.30 hari tadi. Terima kasih Izan Eric kerana join kita punya sesi FB live petang ni. InsyaAllah kita akan cuba make it as a weekly kind of thingy kot Dr. Aizat supaya kita boleh berbincang dari banyak isu penyakit paru-paru Jadi hari ni kita akan bincang mengenai batuk berdarah .
Okey, sebelum kita bincang, cuba doktor perkenalkan diri dengan saya punya follower juga. Sebab mungkin Ya, ya, doktor ya. tak kenal kan. Follower saya belum kenal. Baik. Silakan. Terima kasih ya Dr. Haizat di atas jemputan ya daripada Sabah jauh di sana, tapi kerana teknologi yang tinggi kita dapat berbincang bersama-sama dalam ruangan Maya ini ya, forum Maya ya. Jadi saya graduate daripada Universiti Islam Antarabangsa Malaysia ya, IIUM, Kuliah of Medicine ya. Kemudian saya melakukan housemanship di Hospital Seremban. Kemudian melakukan MO-ship di Hospital Kuala Lumpur ya. Dan setelah itu saya melakukan MO-ship. Sambil membuat MO-ship saya meneruskan kepakaran di bidang internal medicine ataupun perubatan dalaman ya, dengan mengambil peperiksaan MRCP ya, Membership of Royal College of Physicians London ya. Kemudian setelah saya lulus MRCP Part 1, Part 2 dan PACES, kemudian saya join Universiti Teknologi Mara sebagai clinical lecturer dan juga menyambung kepakaran di bidang paru-paru ya, mengambil respiratory fellowship ya. Dan di samping membuat respiratory fellowship, setelah selesai respiratory fellowship daripada UiTM, ketika itu saya membuat rotation lah. Saya attachment ya, sangkutan klinikal di IPR ya, di Hospital Serdang, di HUKM ya, di Hospital Sungai Buloh, Hospital Selayang ya, untuk melihat berbagai-bagai jenis kes-kes paru-paru yang complicated ya, di samping mempelajari teknik-teknik prosedur seperti bronkoskopi ya, fluoroskopi yang membuat ujian spirometri dan berbagai lagi ujian-ujian untuk mengesan penyakit-penyakit paru-paru ya. Setelah itu saya menyambung kepakaran di bidang permasalahan tidur ya, sleep disorder ya, di mana saya mengambil peperiksaan di bawah World Sleep Society di Vietnam dan alhamdulillah telah lulus, dan insya-Allah sekarang ni saya boleh merawat penyakit-penyakit yang berkaitan dengan permasalahan tidur juga ya, seperti obstructive sleep apnea ya, iaitu tidur berdengkur ya. Pesakit yang tidak boleh tidur ya, pesakit yang berjalan ketika tidur ya. Jadi masa kita tidur ni ada banyak penyakit yang boleh berlaku ya. Jadi semua itu insya-Allah boleh dirawat. Wah, tu topik menarik tu. Itu kena bincang tu sebab saya pun ada masalah tidur. Betul. Masalah tidur saya susah nak bangun. Okey dok, okey, kita tak nak buang masa, kita nak discuss kita punya topik hari ni pasal penyakit batuk berdarah ni. Penyakit batuk berdarah. Jadi macam mana kita nak kalau untuk patient lah, untuk dia orang ni kan, especially kalau macam ada ibu bapa ataupun tak kira lah keluarga terdekat ke, macam mana selalunya kita nak bagi tahu dengan dia orang ni bagaimana, apa yang penyebab batuk berdarah ni boleh berlaku. Silakan dok, teruskan. Okay, jadi memang menarik ya topik batuk berdarah ni ya. Ketika saya membuat attachment ataupun sangkutan klinikal di IPR ya, ramai pesakit yang ada masalah batuk berdarah kerana IPR adalah merupakan pusat TB negara ya. Jadi kes-kes TB kita rujuk ke situ ya. Jadi seperti yang Dr. Rohaizat katakan pada di awal sesi tadi, di mana kalau di Sabah itu siapa yang batuk berdarah puncanya adalah pertama TB, kedua TB dan ketiga TB ya. Betul. Jadi mungkin ada tambahan kot kalau di kalangan masyarakat Melayu ya, santau ya adalah antara satu perkara yang sering disalah tanggapkan oleh masyarakat ya. Jadi tu yang kebanyakan pesakit TB datang lambat berjumpa doktor ya, kerana mendapat rawatan tradisional dahulu kerana menyangka itu adalah santau. Rupa-rupanya itu adalah TB ya, tetapi bila dah sampai dengan doktor keadaannya telah menjadi agak rumit ya, agak complicated sebab sudah mencapai tahap yang advance ya, yang sukar untuk dirawat. Jadi sebab itulah pesakit yang batuk berdarah perlulah segera datang hospital ya untuk kita dapatkan rawatan ya, sebab kebanyakan punca penyakit batuk berdarah ini sebenarnya boleh dirawat ya. Jadi berbincang mengenai punca-punca batuk berdarah ya, saya pun pernah berbincang sebelum ini ya tentang punca-punca batuk berdarah ya, tapi secara ringkasnya kerana TB adalah antara penyakit yang sangat kerap berlaku di negara kita ya. Jadi kalau kita lihat kajian menunjukkan incidence ataupun kejadian TB di Malaysia adalah sebanyak 81 kes di antara 100,000 orang. Jadi antara 100,000 orang, 81 orang tu confirm ada TB di Malaysia ni. Inilah ramai. Jadi kalau Malaysia ada berapa? 38 juta penduduk. Berapakah kemungkinan pesakit TB yang mungkin ada di kalangan rakyat Malaysia. Jadi antara manifestasi atau simptom TB adalah batuk berdarah ya. Jadi batuk berdarah juga boleh menjadi disebabkan oleh TB itu tadi ya. Jadi yang pertama adalah TB, kerana memang TB sangat kerap berlaku di negara kita ya.
Yang kedua ialah kanser paru-paru ya. Kanser paru-paru juga adalah antara penyakit yang kerap berlaku di kalangan masyarakat kita. Cumanya yang menjadi masalah ialah 80 hingga 90% ya pesakit kanser paru-paru yang dikesan kebanyakannya telah berada di tahap akhir ya, kerana kanser paru-paru adalah pembunuh senyap ya, pembunuh senyap di mana pada peringkat awal kebiasaannya pesakit tidak menunjukkan apa-apa simptom ya. Ketika mana mereka ada simptom ketika itu mereka sudah pun sampai ke tahap akhir di mana tidak banyak yang boleh kita lakukan ya. Jadi itu adalah punca kedua batuk berdarah yang kerap berlaku, iaitu kanser paru-paru ya. Punca ketiga yang kerap menyebabkan batuk berdarah adalah bronchiectasis ya, ataupun paru-paru berparut ya, di mana kemungkinan pesakit ini sebelum ini pernah ada TB sebelum ini dan TB telah sembuh ya. Parut disebabkan luka TB yang telah sembuh tadi ya, boleh menyebabkan penyakit bronchiectasis ya, dan sekiranya penyakit bronchiectasis ini tidak dikawal dan dengan baik boleh menyebabkan masalah batuk berdarah tadi. Jadi bronchiectasis juga antara penyakit-penyakit yang kerap menyebabkan pesakit datang dengan simptom batuk berdarah ya. Selain itu ialah fungal infection ya, ataupun jangkitan kulat ya. Jadi jangkitan kulat juga boleh menyebabkan masalah batuk berdarah ya, di mana pesakit kebiasaannya ada masalah yang batuk berterusan dia, batuk berdarah, batuk berterusan dia, dan kebiasaannya perlu dirawat dengan memberikan ubat-ubatan anti kulat ya, mungkin antara 3 hingga ke 6 bulan ya. Jadi itu adalah kulat, jangkitan kulat di paru-paru juga boleh menyebabkan masalah batuk berdarah ya. Dan yang kelima juga yang kerap berlaku adalah penyakit autoimun ya, bermaksud antibody badan seseorang itu melawan sel-sel dia sendiri ya. Contohnya pesakit yang ada pulmonary renal syndrome ya, yang ada vasculitis ya, contohnya pesakit SLE ya, mereka juga boleh ada masalah batuk berdarah sekiranya keadaan itu berlaku di paru-paru mereka sendiri. Jadi sekiranya masalahnya adalah autoimun, kita perlu berikan rawatan steroid untuk kontrol simptom batuk berdarah tersebut ya. Jadi mungkin secara ringkasnya itulah secara ringkas 5 punca utama batuk berdarah, tapi sebenarnya ada banyak lagi, mungkin 10 atau mungkin 20 ya punca-punca, tapi saya hanya highlightkan penyakit yang kerap berlaku ya. Okey dok, secara ringkas macam mana TB ni boleh menyebabkan seseorang tu dapat batuk berdarah? Kira macam patofisiologi lah, tapi dengan cara yang kita explain dengan cara yang lebih mudah supaya diorang faham. Sebab seperti yang dok cakap tadi, ada orang ingat bila seseorang tu batuk berdarah je kita takut dia kena santau. Kalau di sini dia orang panggil di 77 ke atau kena santau. Jadi macam mana TB itu sendiri boleh menyebabkan seorang tu boleh kena batuk berdarah? Okay, jadi sebenarnya ada banyak cara ya, banyak mekanisme yang mana penyakit TB itu boleh menyebabkan batuk berdarah ya. Tapi secara ringkasnya ya, apabila TB itu menyerang ya, apabila kuman TB itu menyerang paru-paru ya, mereka juga boleh menyebabkan masalah di bahagian salur darah yang berada di paru-paru tersebut ya. Jadi salur darah yang telah mendapat kesan daripada TB akan menjadi lebih lemah ya, dan lebih mudah pecah ya. Jadi apabila salur darah yang lemah ya, tidak sihat, jadi mudah pecah ya. Ketika salur darah yang berada di paru-paru itu pecah, ketika itulah ya pesakit itu boleh mendapat masalah batuk berdarah itu sendiri ya. Dan kita ada banyak salur darah di paru-paru ya, dan kita ada salur darah yang besar ya. Dan sekiranya salur darah yang besar itu terkena kesannya, jadi itu akan menyebabkan pesakit batuk berdarah yang kritikal, yang mana banyak darah berhamburan keluar ya, kadang-kadang sehingga 1 cawan, 2 cawan, 3 cawan, kadang-kadang sehingga 500 ml, sehingga menyebabkan perlu kita masukkan tiub untuk menyelamatkan nyawa pesakit tersebut dan mengelakkan darah tersebut memenuhi paru-paru ya. Kerana darah yang memenuhi paru-paru akan menyukarkan pesakit bernafas dan menyebabkan susahnya pertukaran oksigen dan karbon dioksida di paru-paru ya. Jadi secara ringkasnya begitulah bagaimana cara TB itu boleh menyebabkan masalah batuk berdarah. Okey. Kalau yang tu yang kanser paru-paru, agak-agak kita boleh tahu tak daripada gejala yang diorang simptom yang diorang bagi kan, contoh dia datang cakap batuk berdarah. Agak-agak boleh tak kita bezakan secara general lah, mungkin ni batuk berdarah ni disebabkan oleh TB ataupun disebabkan oleh kanser paru-paru? Jadi sebenarnya susah untuk kita nak membezakan dengan hanya berdasarkan simptom dan sejarah ya, sebab kanser paru-paru dan TB simptom-simptom mereka lebih kurang sama ya.
Jadi TB mereka boleh ada batuk berdarah, hilang berat badan, kurang selera makan. Begitu juga kanser paru-paru, mereka pun boleh ada hilang berat badan, kurang selera makan ya. Jadi sukar untuk kita terus cakap oh ini adalah kanser, ini adalah TB. Jadi kita perlu membuat ujian ya, yang kebiasaannya kita buat ialah kita perlu buat ujian bronkoskopi dan kita hantar untuk kahak tersebut ya, untuk melihat sama ada kuman TB ataupun tidak ya. Kemudian kiranya ada ketulan, kita boleh ambil biopsi daripada ketulan tersebut dan kita hantar ke makmal. Itu adalah diagnostik test, itu adalah perkara yang boleh membezakan sama ada ini TB ataupun kanser paru-paru bila kita ada biopsi itu. Tissue is the issue ya, jadi kita boleh dapatkan tissue tu, hantar ke makmal, dari situlah baru kita boleh membezakan ini adalah TB ataupun ini adalah kanser paru-paru. Tissue is the issue Wah. Yes, tissue is the issue ya, macam pantun pula ya. Saya dengar ni ya, saya dengar. Kena tulis lah. Betul. Sebab tu sangat penting ya. Okay. Selagi tak dapat tisu tu, biopsi tu, selagi tu kita tak dapat nak jawapan, tak dapat nak dapatkan jawapan, dan selagi tak dapat jawapan, selagi tu kita tak boleh nak berikan rawatan yang betul ya. Kita hanya agak-agak sahaja, jadi itu tidak tepat ya. Kita perlu dapatkan tisu diagnosis untuk kita berikan rawatan yang tepat dan berkesan. Okey, kalau katakan yang ada TB kan, macam dulu waktu saya dah lama tak rawat TB secara personal lah. Tapi kalau katakan saya suspect, usually kita akan buat preliminary investigation, kita buat pemeriksaan awal, kemudian baru kita rujuk dengan kita punya TB center di sinilah. Ada tak banyak perubahan dari segi rawatan untuk TB tu? Kalau dulu kena makan ubat selama 6 bulan, 9 bulan kan. Jadi adakah ada banyak perubahan dia punya rawatan dia? Kena buat sputum AFB, cek kahak untuk TB, lepas tu kena ambil darah untuk ESR, chest x-ray. Adakah tu masih lagi relevan atau ada lagi kita cakap cara rawatan yang lebih baru? Okay, jadi sebenarnya perkara itu masih lagi relevan, cuma sekarang ni kita ada lebih banyak diagnostic testing yang boleh dapat keputusan dengan lebih cepat ya. Mungkin kalau sebelum ni sputum AFB ambil masa mungkin 4 hingga 6 jam untuk dapat tahu keputusannya, tapi sekarang kita ada gene expert ya, yang mana dalam masa 90 minit kita dah boleh tahu jawapan dia, ini TB ataupun tidak ya. Dan gene expert itu adalah lebih sensitif ya. Maksudnya kalau sebelum ini sputum AFB negatif, kita kata mungkin negatif, tapi dengan adanya gene expert ya, walaupun genetik TB itu adalah rendah levelnya, tapi kita still masih boleh detect ya. Jadi kalau sputum AFB ni dia biasanya akan dapat detect kalau bilangan bacilli itu mungkin lebih daripada 10 ke 100,000 macam tu ya. Tapi kalau dengan ada gene expert ni, dia lebih boleh detect walaupun jumlahnya sedikit, dia mungkin dalam 1000 bacilli je dah boleh detect ya. Jadi maksudnya dia lebih sensitif. Walaupun level dia rendah, tapi kita boleh still dapat tahu ini adalah TB ataupun tidak. Jadi dia adalah antara teknologi yang terbaru lah ya, di mana kita boleh dapat detect kuman TB itu dengan lebih cepat dan dengan lebih sensitif ya. Jadi itu adalah antara teknologi yang terbaru dalam bidang penyakit TB ni. Selain daripada gene expert, kita juga ada banyak prosedur yang lain. Contohnya kita ada fluoroskopi ya, di mana kita boleh diagnose TB pleura dengan memasukkan kamera ke bahagian pleura ya. Jadi kita boleh dapat nampak appearance, phagocyte appearance, di mana nampak macam ketulan-ketulan sagu di dalam selaput luar paru-paru. Itu adalah petanda kemungkinan ini adalah TB ya. Jadi juga kalau sebelum ni mungkin TB culture ambil masa 6 minggu untuk siap untuk tahu keputusan ya. Tapi sekarang kita dah ada beberapa jenis ujian ya, di mana dalam masa 2 minggu kita dah boleh dapat keputusan TB culture. Jadi lebih cepat turnover investigation, jadi kita boleh dapat tahu sama ada resistant TB itu lebih cepat atau tidak. Gene expert juga boleh bantu kita untuk kenal pasti ini adalah TB resistant ataupun tidak ya. Kerana TB resistant rawatannya adalah berbeza dengan TB biasa ya. Dan bercakap mengenai pembaharuan ataupun teknologi ya, yang terbaru di bidang TB ini ya, ubat TB ya, kita sekarang ni kita ada first line anti-TB drugs yang AHRZ yang biasa tu ya, isoniazid, rifampicin, ethambutol, pyridinamide, dan kita ada juga second line therapy ya, yang mana sekiranya pesakit ada TB resistant, TB kebal, kita perlu memberikan ubat second line tadi ya. Jadi sekarang ini kita ada beberapa ubat second line TB ya, yang kita boleh pendekkan rawatannya. Jadi kebiasaannya kalau sebelum ini TB yang resistant, TB kebal, rawatannya mengambil masa paling kurang 1.5 tahun hingga 2 tahun ya.
memang lama rawatan untuk TB resistant TB kebal ni, tapi dengan adanya ubat-ubatan yang terbaru, contohnya bedaquiline ya, kita boleh mungkin pendekkan mungkin hingga 8 bulan ya, mungkin hingga setahun setengah ya. Jadi kita ada innovation di situ ataupun pembaharuan dari segi rawatan dan juga diagnostic test ya. Jadi itulah mungkin antara pembaharuan, tapi mungkin di klinik kesihatan ni kita masih lagi menggunakan method tradisional ya, yang mana perlu sebutan AFB, ASR, chest x-ray. Tapi kalau dah di tertiary center ataupun di klinik yang pakar ya, kita sekarang ni dah mula beralih kepada rawat hujan yang lebih cepat ya, gene expert tadi membuat fluoroskopi, membuat bronkoskopi dan untuk rawatan TB resistant tadi kita biasanya kita akan cuba yang terbaru dan lebih pantas dan pendek durasinya. Okey, sebelum saya teruskan, saya sebenarnya nak share satu x-ray. Tak tahulah doktor boleh nampak ke tidak kejap lagi. Untuk anda yang kata ada soalan ke apa ke, cuba shoot dulu soalan dekat situ. Kalau ada, saya boleh utarakan kepada doktor pakar kita. Jadi saya nak sharekan satu, saya tak tahu boleh nampak ke tidak. Sekejap saya share sampai skrin. Saya harap boleh nampak lah. Ada komen daripada Izan Eric ni, dia kata rumah saya di belakang Hospital Selayang. Oh, rupanya rumah di belakang Hospital Selayang. Okey. Mungkin ada terserempak kot ketika pulang dari tempat kerja, tapi mungkin sebab tak kenal jadi kita pun tidak dapat bertegur sapa ya Puan Izan ya. Terima kasih atas input. Okey, wow. Boleh nampak? Nampak. Okey, dia punya history dia ni chest x-ray seorang budak perempuan actually this one. Budak perempuan, saya tak tahu doktor boleh nampak ke tidak. So memang kita cakap waktu ni saya rasa ni tahun 2015 saya masih simpan sebab klasikal punya presentation. So cuba doktor komen sikit x-ray ni. Boleh nampak kan? Seperti yang anda semua dapat lihat ni, kita banyak nampak tumpukan putih ya di bahagian kiri paru-paru ya. Jadi untuk pengetahuan semua, x-ray ini perlu kelihatan hitam untuk paru-paru yang normal ya, kerana paru-paru yang normal mengandungi banyak udara. Jadi sekiranya paru-paru itu banyak udara, warnanya perlu berwarna hitam seperti mana x-ray kanan pesakit ini iaitu normal ya. Jadi paru-paru kanannya adalah normal kerana berwarna hitam. Paru-paru kiri adalah tidak normal kerana banyak keputihan di situ ya. Jadi di samping tubuh-tubuh putih, kita melihat juga dia macam alternate ataupun berganti-ganti warnanya. Ada warna hitam, ada warna putih ya. Tapi kebanyakannya kita tengok banyak keputihan di situ, di samping kehitaman juga di situ ya. Jadi tidak serata ataupun yang kita panggil dalam bidang perubatan heterogeneous opacity, maksudnya keputihan yang tidak serata ya, di mana ada juga kehitaman di situ. Ya, jadi kalau kita melihat jantung paru-paru, jantung pesakit ini pun tidak kelihatan. Jadi sepatutnya kalau untuk x-ray yang normal kita boleh melihat 1/3 daripada bahagian jantung tu di bahagian kanan dan 2/3 daripada bahagian jantung tu di bahagian kiri ya. Tapi dalam kes pesakit ini kita tak nampak langsung image ataupun shadow bayang jantung tersebut. At least 1/3 di bahagian kanan tu tidak kelihatan. Jadi ini kerana ini adalah penyakit yang sudah kronik ya, sudah lama berlaku, di mana paru-paru kirinya sudah rosak teruk sehingga menyebabkan paru-paru kanannya mengembang dengan ekstra terlebih kembang untuk compensate ya, untuk mengambil alih tugas paru-paru kiri yang telah rosak. Jadi paru-paru kanan bekerja keras, dia mengembang dengan lebih besar daripada biasa sehingga menolak jantung ke bahagian kiri ya. Jadi itu membuktikan bahawa ini adalah sesuatu yang kronik yang telah lama berlaku ya, sehingga menyebabkan paru-paru kanan membesar dengan lebih besar daripada biasa sehingga menolak jantung pun dah tak nampak dah kat situ ya. Jadi ini adalah satu kondisi yang kronik dan tetapi mungkin pesakit ini tidak mempunyai simptom yang terlalu banyak mungkin ya, kerana paru-paru kanannya telah bekerja keras untuk mengambil alih fungsi paru-paru kiri yang telah rosak teruk ya, atau kita panggil compensate ya, hyperinflated right lung as a compensatory mechanism untuk dia mengambil alih tugas paru-paru kiri itu ya. Jadi kemungkinan ini adalah mungkin bronchiectasis ya, ataupun TB kronik ya. Jadi mungkin itu adalah antara kemungkinan punca penyakit yang dihadapi oleh pesakit ini daripada x-ray-nya ya. Berapa umur pesakit ni ya, Dr. Faizal? Waktu ni saya rasa umur dia dalam 20-an lah, 20-an. Dia perempuan, dia memang kalau di Sabah ni dia ada satu kelompok, bukan kelompok lah, satu penempatan yang terdiri daripada mereka yang tak ada dokumen, undocumented citizens lah. So macam pendatang asing tanpa izin lah macam tu. Jadi memang keadaan di situ saya pernah pergi memang agak
tak sihat lah kita. Dia punya environment ni memang agak tak sihat dan crowded. So mungkin itu adalah salah satu faktor yang menyebabkan kalau ada TB ni dia sangat cepat untuk berjangkit. Betul ya. Jadi memang sejarah rumah pesakit TB ni sangat kita perlu ambil perhatian. Ya, saya pernah berjumpa dengan pesakit TB daripada di kalangan rakyat Bangladesh ya, di mana dia datang berjumpa kita ya, dan ketika kita tanyakan rumah tinggal berapa orang ya, kemudian dia kata rumah dia tinggal dalam 12 orang ya, 12 orang ada satu bilik sahaja dengan satu ruang tamu. Cuba bayangkan betapa crowdednya ya. Jadi memang TB ini sangat mudah merebak ya di kalangan rumah yang kecil dan dihuni oleh terlalu ramai orang, kerana TB ini merebak melalui udara ya. Jadi ramai-ramai orang duduk dalam satu tempat yang tertutup. Jadi memang sangat mudah penyakit TB ini berjangkit di kalangan mereka. Jadi sebab itu kita lihat bagaimana kes COVID-19 merebak di kalangan imigran yang secara mudah ya. Begitu jugalah TB juga boleh merebak di kalangan imigran kerana keadaan rumah mereka yang tidak kondusif ya. So mungkin ini soalan cepu cemas ni, Dok. Soalan cepu cemas. Okey. Katakan salah seorang ahli keluarga kita ni tiba-tiba yalah dia telah disahkan ada TB. Okey, ada TB. So adakah perlu isolation? Adakah perlu macam ada extra room untuk dikuarantin? Kan sekarang sedang sibuk pasal COVID pun, kalau katakan dia orang akan isolate, kasih langsung terus pergi ke quarantine center. Tapi kalau yang kes TB ni macam mana pula? Apa approach yang sepatutnya kita boleh bagi option kepada ahli keluarga dia orang untuk memastikan yang mereka tu selamat, dan adakah perlu mereka juga di-screenkan sekali? Definitely. Jadi memang kalau pesakit yang tinggal serumah dengan orang-orang lain yang tinggal serumah pesakit TB ya, terutamanya TB yang positif, kita akan contact tracing, di mana kita akan biasanya pegawai kesihatan daerah akan datang ke rumah pesakit tersebut ya, dan minta ahli keluarganya pergi membuat ujian saringan ya, paling kurang membuat ujian medical test sekiranya tidak ada simptom, tapi kalau ada simptom perlu buat x-ray sekali ya. Dan kebiasaannya pesakit TB ini kita tidak tahan mereka di ward selama berhari-hari ya. Kebiasaannya kalau ada positif, kita start treatment, kita boleh terus hantar mereka balik ke rumah ya. Tapi walaupun kita dah hantar mereka balik ke rumah, mereka perlu mengasingkan diri mereka daripada ahli keluarga mereka ya, kerana TB mereka masih berada dalam badan mereka, mereka masih lagi infectious, mereka masih lagi boleh merebakkan TB tersebut ya. Jadi perlu untuk mereka kuarantinkan diri mereka di rumah. Kalau boleh, pesakit TB ini ada bilik mereka yang tersendiri ya, mereka makan berasingan dengan ahli keluarga mereka sehinggalah 2 minggu treatment ya. Setelah 2 minggu intensif treatment, setelah itu mereka tidak berjangkit lagi dengan orang lain ya. Jadi mereka perlu kuarantinkan diri mereka, isolatekan diri mereka paling kurang 2 minggu dalam rawatan. Setelah 2 minggu mengambil ubat, setelah itu memang insya-Allah mereka tidak akan infectious lagi dengan orang lain. Jadi mereka boleh bercampur dengan orang lain setelah mereka tamat 2 minggu rawatan, tetapi mereka perlu menghabiskan rawatan mereka selama 6 bulan ya. Tapi 2 minggu yang pertama tu critical untuk mereka asingkan diri ya, isolatekan diri mereka, jangan keluar ke pasar-pasar ya. Kalau terpaksa sangat keluar, pakai mask ya. Tapi kalau boleh jangan keluar, jangan campurkan anda dengan orang lain, kerana anda akan membahayakan orang lain kerana level infectivity anda sangat tinggi dalam 2 minggu pertama rawatan itu. Kajian menunjukkan setelah 2 minggu rawatan, level kuman TB itu adalah lebih rendah dan anda tidak akan menjangkitkan TB itu dengan orang lain setelah 2 minggu rawatan. Okey, Dok, kita terima satu soalan lah, Dok. Boleh saya share satu soalan? Boleh. Daripada Nabilah Muhammad Basri, dia cakap, adakah test gene expert digunakan untuk semua sampel atau sampel tertentu sahaja? Setahu saya test gene expert kosnya agak mahal. Okey, ni doktor yang boleh jawab, saya pun tak tahu. Memang betul, gene expert kalau hantar ke lab-lab private mungkin dalam 100 lebih ringgit ya, mungkin 100 lebih ringgit lah. Tapi kalau di hospital kerajaan kerana dapat subsidi ya, jadi mungkin percuma lah ya. Jadi biasanya kita akan gunakan gene expert ini kalau sputum AFB negatif ya, tetapi kita merasakan ini TB ni tapi sputum AFB ni negatif ya, mungkin kerana level TB-nya yang agak rendah, jadi tak dapat dikesan oleh ujian test TB yang biasa. Jadi kita akan hantar gene expert ya, kerana a high level of suspicion ya, kita rasa ini patient ni macam TB ni. Tapi kenapa sputum AFB negatif? Mungkin sebab dia tak dapat detect, mungkin level kuman TB tu agak rendah, tapi x-ray dia memang nampak macam TB ya, simptom dia ya, ciri-ciri dia lebih menjurus pada TB ya.
Jadi kita akan hantar gene expert untuk kes-kes yang seperti itu, high index of suspicion of TB tapi sputum AFP negatif, dan kita akan hantar gene expert. Cuk, gene expert ni pakai sampel apa? Darah boleh pakai sampel kita boleh, kita sputum boleh. Biasanya untuk mendapatkan yang lebih elok, sensitivity dan specificity yang tinggi adalah dengan bronkoskopi. So usually kita hantar daripada bronchoalveolar lavage. Usually saya akan bronkoskopikan pesakit saya kerana itu adalah lebih sensitif dan spesifik lah. Dia punya kadar sensitivity lebih daripada 95% ya. Maksudnya kalau negatif TB maksudnya bukan TB lah tu. Jadi memang antara untuk dapatkan okey, kalau katakan di GP kan, kalau kami punya setup, maksudnya boleh suruh patient ambil sputum biasa je lah, hantar pergi makmal untuk gene expert begitu, betul? Boleh. Tapi itulah kalau sputum biasa tu kemungkinan kebarangkalian dia untuk detect tu mungkin agak tak berapa sebagus kalau buat bronchoalveolar lavage lah. Sebab lavage tu kita terus memang attack ke dalam paru-paru dia kan, kita ambil yang kat bawah paru-paru dia, kita hantar. Gene expert itu lebih cepat dan lebih tepat untuk dapatkan jawapan lah. Kalau sputum pun boleh juga, tapi tidak sebaik kalau lavage, sampel lavage ya. Tak apa. So at least saya tahulah, saya tahu di mana limit kami sebagai GP. So katakan kita suspect, then we have to refer to macam yalah respiratory physician, and then they will do the pemeriksaan selanjutnya lah. Okey dok, rupanya kita dah 30 minit tau, half an hour dah ni. Oh wow, cepatnya masa berlalu ya. Jadi kita nak end kita punya session petang ni. So as sebagai penutup kesimpulan, apakah doktor punya doktor punya take home message untuk kita punya pendengar? Silakan. Okey, jadi melihat kepada simptom batuk berdarah ya, mungkin antara kita kata oh ni macam kita tak ada apa-apa lah kan, tapi kalau boleh anda perlu mempunyai high index of suspicion lah, maksudnya anda perlu berhati-hati ya. Sekiranya ada simptom batuk berdarah, segeralah berjumpa dengan doktor anda untuk berbincang apakah kemungkinannya ya. Jadi kerana sekiranya kalau kita biarkan perkara ini berpanjangan ya, perkara yang sebenarnya boleh dirawat, sekiranya tidak dirawat dengan baik boleh menjadi tidak dapat dirawat. Jadi perkara ini sangat menyedihkan lah ya, macam contohnya kes TB yang dianggap santau pada mulanya ya, tetapi setelah dah lama-lama hantar ke jumpa doktor, masa tu dah tak dapat nak dirawat lagi sebab dah terlalu advance. Jadi kalau boleh berjumpalah doktor dengan kadar yang segera untuk dapatkan rawatan dengan cepat ya, supaya perkara yang sepatutnya boleh dirawat dengan baik. Jangan kita biarkan dia berlarutan ya, sehingga akhirnya perkara yang patutnya boleh dirawat menjadi tidak boleh dirawat. Jadi itu sangat menyedihkan. Okay dok, thank you very much. Terima kasih untuk perkongsian yang sangat bermanfaat. Saya harap anda semua ada belajar sesuatu lah. Ada belajar sesuatu tak petang ni? Harap diorang boleh belajar sesuatu lah daripada kita punya perbincangan. Jadi terima kasih doktor sekali lagi. Okey, sama-sama. Terima kasih atas jemputan, insyaAllah. Amin. Okey, terima kasih. Okey, sama-sama. Assalamualaikum. Okey, jadi sampai sini saja kita punya presentation, kita punya perkongsian, kita punya sesi temu ramah, temu duga. Betul, soal-soal jawab bersama Dr. Nurul Yakin tentang batuk berdarah. So kalau katakan anda ada ahli keluarga yang tiba-tiba batuk berdarah, dia bukan kena santau. Ya, kena cepat-cepat jumpa dengan doktor di klinik untuk buat x-ray, untuk tengok dia punya kahak, mana tahu rupa-rupanya dia ada TB atau mungkin juga dia ada kanser paru-paru. Okey. Jadi kalau apa yang kami kongsikan ni bermanfaat, tolong like, tolong share, tolong love, tolong tag, tolong follow kami punya FB page. InsyaAllah kami akan sentiasa berkongsi maklumat, manfaat dan informasi tentang kesihatan. Besok hari Sabtu, Ahad saya off. Kita tak ada FB live, tapi saya punya staff akan sentiasa, saya punya team akan sentiasa bagi you info-info yang bagus supaya saya update dengan apa yang kita ada tentang kita punya masalah sekarang ni lah, kesihatan. Okey. Jadi sampai sini saja. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat petang.